Okay, Assalamualaikum guys. Hari ni Ujang ada satu iPad Pro 9.7 inch 7 generation tahun 2016. iPad ni problem dia tak boleh on. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe dulu. Terima kasih. So tadi Ujang dah check, bila Ujang plug charger tak ada apa-apa respon. Bila Ujang connect dekat iTunes pun tak ada respon. So jom kita buka, tengok apa masalah dia. Nak buka iPad ni melalui skrin, ada dua teknik. Korang boleh guna hit ataupun macam yang Ujang tunjuk ni. Ujang jarang gunakan hit. Biasanya Ujang akan guna Zippo fluid dengan opener dan cut. Kita tuang sikit minyak Zippo ni dan perlahan-lahan kita looskan gum dia. Guna minyak Zippo ni tak ada masalah, asalkan korang jangan taruh terlalu banyak, nanti dia akan masuk kat dalam korang punya backlight. Ujang ambil masa lebih kurang setengah jam, agak panjang masa dia. Perlahan-lahan untuk buka, untuk remove screen ni tak apa, take time. Yang penting semuanya selamat. Memang susah, perlukan sedikit kesabaran. Okey, lepas Ujang dah buka skrin dia, iPad Pro dia tak sama macam iPad Air. Dalam dia lebih banyak skru. So mula-mula kita kena loosekan atau remove dia punya skrin. Ujang nak test ganti bateri lain, mana tahu bateri ni problem. So kita nak removekan dia punya skrin dulu. Ada 3 skru kat sini. Remove LCD dia. Ada 3 konektor yang korang kena cabut. Ok, dah remove screen dia. Sekarang kita kena buka, cabut skru shield yang ada dekat motherboard ni. Ada 10 skru kita kena cabut. And then buang dia punya shield ni, cabut, kopik perlahan-lahan. Shield ni ada function dia bertindak sebagai coolant lah, supaya boleh reduce panas dan dia boleh mengurangkan, menambah lagi dia punya ketahanan motherboard dia. Ok, kita dah cabut shield ni. Sekarang kita nak kena remove bateri ni. So bateri ni ada sama macam iPad lain, dia ada satu skru yang hold battery connector, dan sebelah bawah ni ada satu skru yang hold ribbon sensor dia dekat bateri. Kena cabut dia punya stiker dulu. So lepas kita dah cabut, buang dia punya cover, and then ada satu skru kat bawah ni. Cabut konektor dia. Okey, sekarang kita nak cabut bateri dia. Macam biasa, Ujang suka guna minyak Zippo untuk
looskan gum yang ada dekat bateri ni. Tuang sikit biar banjir, and then guna cut. Ni dia bateri, dan cabut. Alhamdulillah, bateri dia kita dah keluarkan. So sekarang kita akan masukkan bateri baru. So sekarang kita nak masuk yang baru. Sebab iPad ni kita nak cabut dia punya mainboard susah, ada banyak screw. Kalau boleh tak nak keluarkan mainboard dia, kita try apa yang mudah dulu. Ujang try masuk bateri baru, try on. Tak boleh tak boleh on. So kalau Ujang plug kabel charge, dia boleh hidup, tapi dia tak boleh boot habis. Dia stuck Apple logo lah. Dia pusing-pusing, Apple padam, Apple padam. Dia tak boleh boot. So kalau macam ni, kita dah boleh agak mungkin ada masalah iOS ataupun masalah motherboard. So jangan plug charger ni ke iTunes tak recognize So ni bukan masalah bateri, bukan masalah iOS, ni adalah masalah motherboard. Ujang akan plug pakai power supply dan tengok apa reaksi dia. So taruh tape supaya kabel power supply kita tak touch ground. So kita taruh cover sikit. Kalau di Ujang biasa taruh tape kat situ. Prop hitam dekat ground dan prop merah dekat bateri positif. Okay, bila taruh kat positif, ada keluar bunyi. So kalau ada keluar bunyi dekat positif, biasanya adalah short. Positif ada bunyi, negatif pun ada bunyi. Yang ni adalah positif, ni adalah negatif. So bila Ujang check, dua-dua ada short. Okay, satu kita letak dekat mana-mana negatif, sini. Kalau yang ni pun ada bunyi. Okay, ni dia short. Sekarang kita nak cari dekat mana dia punya short tu. Kita akan gunakan kemenyan kita. Okay, kita buka patch diagram. Kalau kita tengok, bateri positif ni dia bersambung dengan komponen-komponen yang berwarna merah tu. Itu adalah semua dalam satu jalur bateri positif. So salah satu daripada komponen yang berwarna merah ni dia ada short. Dia ada short
kepada ground. Kat sini ada sikit, jadi kita kepak dia sikit. Hati-hati ya. Kita letak dekat area yang jalur yang bersambung dengan VCC bateri tadi. So kita trace dekat area bawah ni dulu. Sebab board ni panjang, jadi kita trace dekat area bawah dulu. Okay. So sekarang kita tengok dekat mikroskop. Sekarang Ujang nak inject 4.3 volt dekat salah satu komponen yang warna merah tadi. Okay, kita tengok kat mikroskop. Okay, kita inject yang ini. Tu dia. Nampak tak ada kapasitor yang short kat sana. Lepas kita inject je, dia terus cair. Menunjukkan itulah komponen yang paling panas. So yang ni lah yang shortnya. So sekarang kita nak cabut atau remove kapasitor ni, dan kemudian kita check pakai multimeter sama ada masih ada short dekat jalur tu atau tak. Kopek je kapasitor ni, keluarkan. Okay, sekarang kita pakai multimeter, kita check ada short lagi tak. Okay, short dah tak ada. Cantik. Yang ni biar dulu. So, kepatkan satu skru kat sini supaya dapat hold dia punya bateri. Sekarang kita try cucuk. Kita tengok dia boleh boot sampai habis tak. Alhamdulillah. Okay, Ujang rasa Ujang tak ada password dia. Oh, ada. Okay, lepas kita test dia semua, charge pun ok. So sekarang Ujang nak kena pasang dia balik dan test sekali lagi. Kalau semua ok, Ujang akan pulang balik kat customer. Right? Sebenarnya tak susah kalau kita nak repair benda ni. Kalau kita tahu cara yang betul, slowly kita boleh belajar supaya kita faham apa tu jalur-jalur, apa tu jalur VCC, jalur VDD, jalur 1.8, macam mana
satu iDevice ni boleh berfungsi. Okey, terima kasih kerana menonton. Kalau korang nak hantar iDevice korang kat Ujang, boleh contact Ujang. Dan kalau yang jauh tu, korang boleh post dengan Ujang. Senang je. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye.